Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz tiba di bangunan Kementerian Kewangan Putrajaya jam 6.07 petang bagi memulakan tugas hari pertamanya. Tengku Zafrul disambut oleh pengurusan kanan kementerian di lobi bangunan berkenaan. Beliau sempat bergambar bersama dengan pengurusan kanan yang diketuai Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Ahmad Badri Muhammad Zahir sebelum dibawa naik ke pejabatnya. Mengulas mengenai misi pertamanya memulakan tugas pada hari ini, Tengku Zafrul berkata beliau akan mendengar taklimat kementerian terlebih dahulu daripada Ketua Setiausaha Perbendaharaan.